Breaking news, berita politik paling tergempar, paling mengejutkan untuk Hari Merdeka. Sanusi menangis darah, terkejut badak disaman fitnah, 10 juta ringgit oleh Menteri Besar Selangor. Ya, ini adalah hadiah Hari Merdeka untuk 33 juta rakyat. Secara rasmi, Menteri Besar Selangor Dato' Amiruddin memfailkan saman fitnah 10 juta ringgit kepada Menteri Besar Kedah Sanusi dalam Mahkamah Malaysia hari ini. Sial, cukup sial ya. Baru saja angkat sumpah jadi Menteri Besar di Kedah, bapa perompak Nadir Bumi REE bernama Sanusi menangis teresak-esak menerima surat saman lagi daripada Menteri Besar Kerajaan Pakatan Harapan di Selangor. Menteri Besar Selangor Dato' Amiruddin Syari menyaman Sanusi Muhammad Nur kerana memfitnah selepas Menteri Besar Kedah itu mendakwanya terlibat dalam kontroversi berkaitan projek pembersihan Sungai Kelang. Menurut dokumen saman fitnah yang difailkan semalam di mahkamah, Dato' Sri Amiruddin memfailkan saman fitnah itu ke atas Sanusi menerusi Tetuan Haijan Omar dan Co di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Sempena bulan merdeka ini, banyak betul masalah Sanusi, Muhyiddin, Hadi Bawang, Tun, Azmin Ali, Hamzah, PAS, Perikatan Nasional. Satu persatu balak turun dari atas langit Allah Subhanahu Wa Taala. Ini betul-betul merdeka rakyat Malaysia. Menurut kenyataan rasmi dalam program Jelajah Mega, Perikatan Nasional Terbaik Sayangi Kedah Sejahtera di Jitra pada 2 Ogos lalu, Sanusi mendakwa Amiruddin akan memberikan 600 hektar tanah kepada ahli perniagaan Tan Sri Vincent Tan yang didakwa berhasrat membangunkan projek bernilai 10 bilion ringgit. Selepas Sanusi memfitnah dan mengeluarkan kenyataan tersebut, hari ini Sanusi dapat hadiah sempena sambutan merdeka 31 Ogos. Sanusi tunggang terbalik huru-hara, sakit kepala, apa lagi ni, sama dah apa lagi ni, apa lagi saman fitnah. Sanusi menerima saman fitnah daripada Amiruddin, iaitu surat tuntutan sejak pada 9 hari bulan Ogos, menuntut Sanusi untuk memohon maaf dalam tempoh 48 jam serta Menteri Besar Selangor menuntut ganti rugi 10 juta ringgit. Tetapi Sanusi tak ada duit nak bayar 10 juta ringgit, maka Menteri Besar Selangor akhirnya secara rasmi hari ini memfailkan di Mahkamah Tinggi Shah Alam saman fitnah Panglima Perang Penyamun Parti Perikatan, Pengkhianat Petualang Parti Perikatan Nasional, Sanusi hari ini. Sementara Menteri Besar Selangor ni saman fitnah 10 juta ringgit, jangan lupa ya, Sanusi juga tak dapat tidur malam kerana saman fitnah 200 juta ringgit oleh Tan Sri Vincent Tan yang masih tidak ditutup dalam mahkamah. Malah Sanusi juga masih disaman fitnah oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 Dato' Seri Anwar Ibrahim. Itulah bah Ketua Panglima Perang Kaki Fitnah Perikatan dan Parti PAS ni. Cukup famous dengan dosa-dosa besar dia, kejahatan-kejahatan dia menabur fitnah. Maka dia tuai hasil hari ini, kena saman fitnah lagi bertubi-tubi oleh Menteri Besar Selangor sempena Hari Merdeka. Saya ingin highlight peguam mewakili Tan Sri Vincent Tan mengeluarkan surat saman fitnah serta tuntutan ganti rugi 200 juta ringgit daripada Sanusi. Perbicaraan mahkamah itu akan berlangsung bulan Oktober, bulan depan.
Manakala untuk kes Amiruddin ini, Menteri Besar Selangor, dakwaan Sanusi bahawa Menteri Besar Selangor menyalahgunakan kuasa dalam isu 242.8 hektar tanah negeri bernilai RM10 bilion dihadiahkan secara percuma kepada syarikat Vincent Tan, iaitu syarikat Berjaya Land Berhad. Sanusi terang-terangan memfitnah Menteri Besar Selangor itu, Dato' Amiruddin dan Tan Sri Vincent Tan. Maka tidak hairanlah Padan Muka Hang Sanusi mampuslah hang ini kali bankrupt. Memang checkmate habis. Sanusi, pemimpin Perikatan Nasional Menteri Besar Kedah, malu, sangat malu sempena hari merdeka hari ini kena saman fitnah oleh Menteri Besar Selangor, Datuk Amiruddin. So Sanusi, rompaklah banyak-banyak Nadir Bumi RII itu. Sapu sampai licin sebab banyak ni saman fitnah hang kena bayar. Hari itu hang dah kalah dengan Mahfuz Omar di Mahkamah Malaysia. Dua round hang kalah. Hang diminta bayar denda ratusan ribuan ringgit. Sampai hang masih ada hutang lagi hari ini. Now, kalau hang kalah lawan Anwar Ibrahim di Mahkamah Malaysia esok lusa, hang sedialah jutaan-jutaan ringgit juga sebab ialah hang kan tak puas hati. Anwar Ibrahim dapat pengampunan diraja daripada yang di-Pertuan Agong. Hang kan sakit hati. Tengok Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri ke-10 atas pengampunan diraja yang di-Pertuan Agong. Hang ready lah ya. Kalau hang kalah lawan Tan Sri Vincent Tan, perbicaraan mahkamah bulan Oktober tu, hang kena sedia wang 200 juta ringgit. Buatlah tabung Milo dengan macam-macam pas Perikatan Nasional tu. Yang masuk gua hari ini, malu nak sambut merdeka depan Agong. Gagal gulingkan kerajaan Anwar, gagal gulingkan kerajaan Agong, gagal gulingkan kerajaan UMNO Pakatan Harapan dari belakang pintu Putrajaya. Now, saman Menteri Besar dari Selangor. Malu weh Sanusi. Hang ni sangat famous dengan kerja-kerja merompak, kerja-kerja ialah memfitnah. Hang ready lah 10 juta ringgit punya saman fitnah ni woi. Diumumkan dan difailkan secara rasmi di Mahkamah Tinggi Shah Alam. So Sanusi, macam mana nak bayar semua sama-sama fitnah ni yang hang memang confirm kalah. Saya nak ajar hang. Rompak semua projek-projek di Kedah tu. Rompak RII. Rompak jangan tak rompak. Saya sokong hang merompak. Lepas tu hang masuk penjara. Kajar penjara Sungai Buloh, penjara neraka Jahanam. Lepas tu hang muflis, hang bankrupt. Checkmate. Dan masuk perangkap 100 kali. Sanusi yang menangis darah hari ini kena saman fitnah lagi oleh Menteri Besar Selangor. 10 juta ringgit dalam Mahkamah Tinggi Shah Alam. Hoi, penjara Kajang, penjara Sungai Buloh. Kirim salam rindu Sanusi kalau hang tak boleh bayar semua saman fitnah ni. Merdeka. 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 Merdeka, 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 merdeka. Merdeka negara Malaysia daripada Sanusi penyamun laknatullah ikan buntal, ikan yu, kaki fitnah yang sangat dibenci oleh rakyat Malaysia. Sampai PAS dan Perikatan Nasional kalah pilihan raya negeri 12 Ogos 6-0, kalah 6-0 sampai Muhyiddin jadi PM tepi. Sampai PAS Perikatan Nasional jadi pembangkang, gagal gulingkan kerajaan Anwar bulan Ogos ini. Penjara Kajang, penjara Sungai Buloh sudah siap untuk hang Sanusi. Get ready pakai baju oranye. Game is over Sanusi penyambulan Natura.